Menara NFCP fasa pertama siap 2021. Kerja-kerja pembinaan menara dan penyediaan rangkaian gentian optik di bawah program Pelan Gentian Optik dan Kesaling Hubungan Negara NFCP bagi fasa pertama yang mula tahun lepas dijangka siap pada suku pertama tahun hadapan dengan melibatkan 13 lokasi di negeri Terengganu. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan, Kebudayaan dan Teknologi Maklumat Negeri Arifin Rahman berkata, kerja-kerja pembinaan menara dan gentian optik NFCP bagi fasa kedua pula dijangka akan bermula pada tahun ini dan akan siap pada suku keempat 2021 dengan melibatkan 34 lokasi seluruh negeri. Kerajaan negeri telah mengambil inisiatif dalam usaha untuk meningkatkan jalur lebar di negeri Terengganu dengan menambah baik dan meluaskan liputan rangkaian melalui Pelan Kesinambungan Fiber Kebangsaan NFCP di bawah dana pemberian perkhidmatan sejagat USP Fund yang dikawal selia oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM. Fasa yang pertama telah pun bermula pada tahun 2019 dan dijangka siap pada suku pertama tahun 2021 dengan melibatkan 13 lokasi. Sementara itu, kerja-kerja pembinaan menara dan penyediaan rangkaian gentian optik bagi NFCP fasa kedua dijangka bermula pada tahun 2020 dan akan disiapkan pada suku keempat tahun 2021 dengan melibatkan 34 lokasi, maknanya jumlah 47 lokasi bagi meningkatkan jalur lebar. Khususnya MCMC ini memfokuskan di pendalaman. Beliau berkata demikian ketika ucapan pergulungan usul menjunjung kasih perutusan titah ke bawah duli Yang Maha Mulia Sultan pada persidangan Dewan Undangan Negeri Terengganu penggal ketiga kali ke-14 di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Dalam perkembangan yang sama, sebanyak 400 lagi menara telekomunikasi baharu akan dibina di seluruh negeri pada masa hadapan bagi menampung 855 menara sedia ada sebagai usaha meningkatkan liputan internet di negeri ini.